Janganlah senyap je. Dah mula dah ni. Pergilah hosting. Saya nak jadi patung je. Apa? Suruh yang tu? Eh, yang itu pandu putih mana? Eh, hmm, tak nak buat kerja, cakap je lah. Assalamualaikum, salam sejahtera. Hai, anda bersama saya. Ni sakit dalam Core kurikulum badan beruniform Pandu Putri. Ha, Raika tak nak buat kerja, tak apalah biar saya yang buat kerja. Hari ini kita nak mengetahui dengan lebih lanjut berkenaan Persatuan Pandu Puteri. terutamanya mengenai uniform ataupun pakaian seragam kita pada hari ini. Seperti yang saya pakai lain, ayah Raika pakai lain, yang adik di belah sana tu mungkin lain sedikit. Kita nak tahu siapa yang akan berkongsi dengan kita berkenaan pakaian seragam. Jom kita lihat profil beliau. Apa tak nak buat kerja. Baiklah penonton semua kita ada Puan Fung Poh Ling dari Persatuan Pandu Putih Malaysia selamat datang Puan Fung. Terima kasih. Hai. Hai. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami dan hari ini saya nak tahu Puan apa bezu uh, pakai seragam kita ni. Uh, macam mana saya nak mengetahui perbezaan pakai seragam dengan peringkat keahlian. Jadi silakan Puan. Terlebih dahulu uh -huh. saya nak menerangkan sedikit tentang keahlian keahlian pandu putri keahlian pandu putri dibahagi kepada beberapa bahagian mengikut peringkat umur masing-masing dipanggil pandu putri klik-klik teruskan dengan pandu putri tunas tunas pandu putri remaja Baik. pandu putri ranger, ranger pandu putri clover, clover dan juga pandu putri Guild Trefoil. ya Okay. Saya nak tahu dengan lebih lanjut lah, macam mana kita nak tahu uh, pakaian pandu putih klip-klip contohnya. Ya, jadi uh, hari ini kita akan mulakan mm -hmm. dengan uh, pakaian untuk pandu putih klip-klip yang ahli kita yang muda sekali. Yeah. Yang sini, ya. Yang seperti yang dipaparkan eh. ah, di sini. Hai, apa khabar? Salam-salam. Ya. Jadi, uh, ahli pandu putri klip-klip mm -hmm. adalah untuk budak kita berumur. Mm -hmm lima tahun hingga enam tahun yang belajar di prasekolah. Baik. Jadi, umur untuk pandu puteri klip-klip mm -hmm. adalah untuk budak-budak yang berumur dari lima tahun hingga ke lapan tahun. Wow. Jadi, pakaian untuk pandu puteri klip-klip mm -hmm. sangat selesa dan bebas kan dan simple. Yeah. Mereka memakai baju T, pandu, biru pandu puteri, ya boleh lengan panjang atau lengan pendek Baik. dan dipasangkan dengan seluar panjang warna gelap atau seluar panjang sukan dan dipakai dengan kasut sukan. Ah ha, betul. Dan lagi mereka pakai scarf yang berwarna jingga. Warna scarf ini adalah perbezaan antara setiap bahagian Pandu Puteri oh, di Pandu Puteri Malaysia. Baik. Jadi untuk yang kecil sekali, kita pakai warna yang sangat-sangat terang dengan warna jingga ya. dan scarf ini ada skarf segi tiga dijahit dengan reben yang berlogo Pandu Puteri di tepinya. Baik. Dan untuk memakainya, kita lipat, lipat dengan lebarnya lebih kurang tiga jari. tiga jari. Lipat empat atau lima kali. Apabila lipat, siap pakai pada leher, leher. Uh, ahli pandu putri klip-klip kita dan diikat dengan woga pandu putri hmm. juga Baik. dan di bahagian belakang iaitu uh -huh. sudut sudut staf kita uh -huh. ini diletak jata negeri masing-masing jata ini diletak dengan jarak lebih kurang 5 cm atau ukuran tiga jari juga uh, dan dijahit pada tempat penjuru sudut. Penjuru sudut ya. ini. Bagaimana pula dengan uh, Pandu Putri Tunas? Iya, ha? apa yang apabila, mereka pakai? Okay. apabila kita pergi budak kita pergi ke sekolah rendah uh -huh. iaitu mereka, uh, umur mereka di antara 9 tahun hingga ke 12 tahun. Baik, uh -huh. iaitu mereka belajar di sekolah apa? rendah. Sekolah rendah ya. tahun uh -huh. 3 hingga 3. tahun 6 di sekolah rendah Baik. dan Uh, murid perempuan kita uh -huh. ini boleh menyertai pandu putri tunas uh -huh. di mana pandu putri tunas memakai pakaian seragam seperti ini uh, jom kita lihat ya, pakaian ya, okay. seragam mereka ya, okay. ha, macam lebih kurang je macam saya tapi ada bezanya okey jadi uh, Kain untuk pakaian seragam pandu putri uh -huh. dari dari tunas ke pemimpin baik. sama juga tetapi ah. potongan lain baik jadi uh -huh. untuk pandu putri tunas memakai blouse uh -huh. hijau berlogo pandu putri dan blouse ini berpoket dua, dua poket di kiri dan kanan Baik. dan blouse ini dipakai dengan tek bahu. Baik. Tek bahu hmm. Persatuan Pandu Puteri Malaysia hmm. dijahit pada klim lengan, klim lengan kiri dan kanan. Oh. Dan uh, semua ahli pandu puteri memakai hmm. lencana dunia di Baik. atas poket kanan. Lencana dunia puan? Ya, ha. ya, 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 wow, wow. Ha ada berita Sangat-sangat hebat. Ya. Jadi setiap ahli Pandu Putri apabila mm -hmm. menyertai Pandu Putri di Malaysia, mm -hmm. mereka akan terus menjadi Pandu Putri sedunia. dunia Tapi wah. saya lihat warna skafnya berbezalah dengan ya, kelip -kelip. Lepas itu, uh, Pandu Putri klinik-klinik itu. Pandu Putri tunas mm -hmm. memakai skaf berwarna coklat. Baik. ya, berreben di tepi dengan logo Pandu Putri dan juga jata pada belakang uh, skaf. skaf, ya. Baik. Okay, dan di sini. Pandu Puteri Tunas memakai lencana kumpulannya ah. di mana terdapat enam jenis bunga telah dipilih untuk bahagian Pandu Puteri Tunas Baik. iaitu uh, kesidang, kesidang. melur. kenanga, uh -huh. teratai, siantan dan cempaka. Ah. Enam jenis. Baik. ya. Dan uh, Adik kita ini adalah dalam kumpulan kesidang. Uh -huh. Di atas lencana, lencana kumpulan dipakai nama. Baik. Ya. Okey. Dan pakaian seragam ini dipasangkan dengan seluar biru gelap, uh -huh. seluar panjang biru gelap yang berpotongan lurus. Baik. Dan juga dengan stoking dan kasut canvas hitam sahaja. Ini mm -hmm. tadi kita dah sebut pakai dengan woga. Baik. Ya woga Pandu Puteri ya. Jangan pakai ada ada logo lain-lain-lain. Lain. Dan topi. Pandu Puteri Tunas memakai topi bola ini. Mm -hmm. Smart kan apabila pakai topi Sangat bola. Serga. Oi. Ya, inilah pakaian asas untuk Pandu Puteri Tunas di sekolah rendah. Baiklah ya. kita dah lihat pakaian seragam Pandu Puteri kelip kelip yang comel ni untuk kanak-kanak umur 5 hingga 8. 8 tahun dan juga keahlian pandu puteri tunas berumur 9 hingga 12 tahun betul ke ya, Nasib baik betul kalau tak kena denda pula saya ya. nanti kita naik seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini di kokurikulum badan beruniform pandu puteri Kembali lagi dalam Core Curriculum Badan Beruniform Pandu Puteri Bersama saya Nisa K Kali ini kita bersama-sama pula Dengan Cik Fong Wunyok Dari Persatuan Pandu Puteri Malaysia Selamat datang Cik Fong Selamat datang Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami Sekarang saya nak tahu Apa lagi peringkat keahlian Bagi Pandu Puteri Malaysia Dan pakaian seragam mereka lah Tentunya silakan Jadi dari sekolah rendah mm -hmm. Kita akan beralih ke sekolah menengah Ya Ya, ya jom kita nak lihat pakaian seragam yang seterusnya. Silakan Cik Fong. Ya. Jadi ini adalah pakaian untuk ahli pandu putri remaja. Mm -hmm. Jadi ahli pandu putri remaja adalah untuk tingkatan 1, 2 dan 3. Ya. Yeah. Okey. Jadi di sini bajunya sama blouse berlogo Baik. tetapi diganti dengan scarf yang berwarna kuning. Mm -hmm. Dan dipakai dengan woger juga. Baik. Jadi di sini kita ada lambang bunga untuk mewakili kumpulan, kumpulan ahli remaja itu. Mm -hmm. Jadi biasanya di dalam sekolah itu, cikgu akan membahagikan mm -hmm. ahli pandu putri ni remaja ni kepada enam kumpulan. Enam kumpulan. Ya, jadi kumpulan. enam kumpulan ni akan ikut bunga, mm -hmm. kumpulan bunga. Dan bunga yang kita pilih itu adalah bunga yang terdapat di Malaysia. Di Malaysia apa bunga-bunga ya. yang ada? Jadi kita ada bunga raya, bunga, raya, bunga, ros, bunga ros, bunga anggrek, mm -hmm. bunga matahari, matahari. bunga okit dan bunga lili. Ah dinding ya. baik. Ya. Dan kita boleh nampak bahawa lambang itu mesti ada di atas poket, atas poket. Ya. Dan di atas poket itu adalah nama uh -huh. ahli itu, tag nama kita, ya. baik. Jadi kita ada tag nama yang ukuran yang tetap. Jadi di sini bagi seorang yang baru uh -huh. dia akan letakkan lencana di atas poket yang sebelah kanan. Uh -huh. Ya. So ini adalah perbezaan Okey. Jadi di sini sama uh, seluar adalah berpotongan lurus uh -huh. dan kena pakai kasut yang serba hitam, serba hitam. ya, dibuat daripada canvas uh -huh. dan juga stocking yang serba hitam. Ha, stoking hitam, ya. kasut serba hitam mestilah kasut uh, daripada canvas ya. Ya. Ha. Dan dia juga boleh memakai topi bola, Baik. terutama sekali kalau kita ada pertandingan kawat, ha. ya. Ah, ha, mereka akan nampak smartnya. Ya, nampak lebih ya, segak dan betul. bergaya, ya, bola. Okey. Baik, itu adalah bagi pandu putri remaja. Yeah. Ha, kalau dia atas lagi apakah peringkat keahlian tersebut? Baik. Mm -hmm. Dari tingkatan mm -hmm. 1, 2, 3 sekarang naik ke tingkatan 4 dan 5. Yeah. Jadi bila dia menjadi ahli pandu putri di mm -hmm. tingkatan 4, dia akan mendaftar diri sebagai pandu putri ranger. Ranger. Dan, ya, ha, dan ini lihat. adalah pakaian pandu putri ranger. Baik. Mm -hmm. Jadi di sini Diganti dengan skarf yang berwarna biru tua, mm -hmm. ya. Sama seorang pandu puteri India itu dia mesti memakai lenyap, mm -hmm. ya, ataupun kita panggil sebagai tali whistle. Tali whistle, baik. Jadi, ya, ini bukan sebarang tali sahaja, mm -hmm. tetapi pada hujungnya, wow, ya ada whistle, ada, whistle. ya. Dan whistle ini adalah sangat-sangat penting Aha. sebab kita juga ada isyarat whistle yang tertentu untuk ahli-ahli ranger. Contoh-contoh ya? satu, ya. satu contoh. Kalau saya nak panggil, Aha. ketua datang ke sini. Wah, ha, okay. ketua kumpulan datang ke sini. Ha, hmm. maka Oh, ha. hebat. So, tiga pendek satu hmm. panjang. Okey ah, satu, satu aja dah kita bagi contoh. Ya. kena simpan, kena simpan. Ya. Kalau nak tahu kenalah tengok lagi kan. Ya. Baik, seterusnya apa lagi yang apa penjelasan mengenai ini adalah Puteri Ranger. Jadi di sini hmm. kita ada lambang bunga. Ya. Tetapi untuk Ranger hmm. tidak ada lambang bunga. Hmm. Kerana jawatan kuasa itu dibentuk mengikut kesesuaian Baik. keadaan. Hmm. Jadi boleh adakan AJK perkhemahan Ya, jawatan kuasa kebajikan, ya. jawatan kuasa teknikal, uh -huh. ya. Jadi sekarang sebagai seorang ranger itu, kita memang bagi kebebasan dan Baik. kita memperkasakan ya remaja remaja sekarang. Baiklah kalau kita tengok ya. scarf ini yang bezanya adalah warna biru gelap ya. Di belakang ah kita lihat juga sama. Ya. Jadi di belakang uh -huh. juga ada jatanya. Jata cawangan. Baik. ataupun jata negeri. Uh -huh. Ya. Kini Jadi nampak. di sini kita hmm. boleh nampak kita ada satu uh, lencana pelantikan Baik. warna merah. Hmm. Jadi ini akan anugerahkan kepada seorang ahli pandu bukit ranger setelahnya habis modal uh, modul prinsip asas. Wah kena ya? mengikuti aktiviti aktiviti ya, untuk mendapatkan ya. uh, lencana pelantikan ya. Uh, kalau macam tu saya tengok macam saya umur 18 kan. Ah, boleh ke pakai yang ini? 18 tak boleh lah ya. Ah, 18 tak boleh. Yang 18 ini... akan pakai pakaian yang, yang lain ada pula. bentuk sedikit aa, ya okeylah sekarang ini kita dah lihat aa, pakaian bagi padu putri remaja dan juga padu putri ranger ah ha, takut saya salah tapi saya baik betul baiklah kita nak rehat seketika kita lihat betul-betul perbezaannya adalah pada aa, beberapa butiran contoh pada warna scarf yang ini dia ada tali whistle la ha, whistle tadi kita dah bagi sikitlah ah ha, macam mana nak tiup nak panggilkan ha. dan juga di sini ada tag nama di mana tiada lagi lencana bagi kumpulan ya. Tiada dia tiada dia lambang kumpulan. Baik tiada lambang kumpulan dan di bahagian ni di lengannya, ada ada lencana yang lain ya. Di bahagian tepinya ini adalah lencana nama Persatuan pandu ini Puteri ini Malaysia. Ini adalah tek bahu. Bahu. Ya tek bahu. Kedua-dua -dua pun tek bahu. Haa. Pada saya pun haa. ada juga tek bahu. Haa. Jadi haa. ini adalah pakaian yang asas. Uh -huh. Jadi sekiranya nak tengok pakaian yang lebih cantik. Baik. Haa bila seorang ahli pandu putri ranger itu ya ataupun remaja ya. mereka boleh ambil ujian lencana kecekapan. Wah, ah barulah adik boleh adik. menghiasi. Ya. Semuanya. Menghiasi semuanya. semuanya bagi lebih penuh lagi. Baiklah kita dah tahu mengenai pakaian seragam dan kita nak rehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di kokurikulum badan beruniform pandu putri. Kembali menonton kok kurikulum badan beruniform pandu putri sekarang ni kita nak pergi kepada keahlian peringkat pandu putri clover yang saya lah. ya puan uh, daripada umur 18 hingga 30 tahun betul tak ya betul saya lah, baik betul 10 markah untuk saya dan kita nak lihat pe, uh, pakaian seragamnya bagaimana pula baik jom kita teruskan okey ya yeah. untuk uh -huh. pakaian seragam pandu putri clover ah, ini uh, pakai Blouse berlogo Pandu Putri, blouse hijau berlogo Pandu Putri. Hmm. dan tangan. Perbezaannya adalah scarf dengan uh, bahagian lain. Baik. Scarf ini berwarna jambu merah, jambu merah, ya, dan berlebet, ber uh, dijahit tepi dengan ribbon berlogo, berlogo Pandu, Pandu Putri dan dipakai dengan wogel uh, Pandu hmm. Putri. Ya, caranya lipat. Uh, empat atau lima kali dan Baik. pakai dengan wogga ini. Baik. Dan Pandu Putri Clover memakai lencana pelantikannya yang berwarna sweet-sweet ini. Baik. Ya. Oh, okay. Dan pada Pandu Putri clover juga uh -huh. memakai lencana dunia. Lencana ah. dunia ini menandakan ahli pandu puteri clover kita ini juga ahli persatuan pandu puteri sedunia. sedunia. wow okay. kan? Okay. Ya. Dan juga ahli semua ahli pandu puteri memakai tag tek nama. Tag nama. Ya. Yang ini tak ada lencana kumpulan tak ada sebab clover sudah dewasa ya. tak perlu kumpulan baik. jadi bagi budak yang kecil kita bahagi kepada kumpulan uh -huh. supaya boleh dijaga dengan lebih ah. teliti ya bagaimana okay. dengan potongan blouse ini ya betul uh -huh. jadi kain sama dengan semua ahli pandu putri kan baik. kain ini hijau berlogo pandu putri tetapi potongan untuk dewasa uh -huh. memang lain sedikit uh -huh. ini potongan princess cut oh. dengan poketnya kat bawah ada poket baik ya tak potongan princess cut ada lain di sini, lengah panjang juga seperti ini. Baik. Jadi sekarang ini dia lebih macam ada sedikit kembang sedikit kan? Ya ha. untuk dewasa. Baik. Ya pada belakang scarf, ya belakang scarf terletak juga jata negeri, Baik. okay? Dan jaraknya 5 cm atau kita pakai ukuran tiga, tiga jari, jari dari sudut penjuru. sudut penjuru hmm. scarf ini dan kita Baik. jahit pada. Skaf kita ini menandakan ahli kita ini dari negeri Perak. Ya, ini Perak. Ya. Kalau saya faham, kena pakai jata parah. Ya, betul. Baik, ini adalah untuk pakaian seragam Pandu Puteri Clover. Apa peringkat keahlian yang seterusnya? Ya, bagi ahli-ahli Pandu Puteri Baik. yang berumur 30 tahun ke atas, uh -huh. kita dibagi kepada kumpulan uh -huh. bahagian Pandu Puteri Guild Trafford. Guild Trafford? Ya, Guild Trafford uh -huh. yang berumur 30 tahun ke atas. Baik. Tak ada kira uh, setakat hujung hujung uh, umur ke mana. Baik. Boleh sampai 70, boleh sampai 80. Baik. Ya. Wah. Dan untuk ahli pandu putri Gil, hmm. memakai kain rasmi pakai untuk rasmi. Gil adalah hmm. kain dari bat, batik, batik Pandu Putri Malaysia Baik. dan dipakai dengan selendang putih. Baik. Dan kalau untuk bertudung hmm. pakai tudung dengan putih. Hmm, punya terung putih, putih. Baik. dan bawa hand sebab dewasa kan pakai hmm. bawa handbag kan handbag hmm. berwarna hitam tak ada hiasan hmm. dan kasut hmm. kan bertumit rendah Ah kasut ya. bertumit rendah warna hitam, hitam juga kalau tas tangan tadi pun hitam tidak ada hiasan ya betul pada kasut pun ti ada hiasan juga ya, ya macam ini baju kurung baju uh, kain batik pandu putri dengan selendang putih kalau bertudung bertudung Putih, ya, tapi bagaimana betul. kalau dengan para pemimpin pandu putri? Ya, pemimpin pun diletak, pak, di golongan dewasa tetapi hmm. pemimpin ini adalah guru pembimbing di pasukan pandu putri di sekolah-sekolah. Uh -huh. Jadi untuk pemimpin memakai pakaian seragam, hmm. ya, seragam yang macam saya, ha, kebaya. kebaya atau baju kurung, ya, dan dipak kalau bertudung pakai dengan tudung Aryani yang khas. ...mereka khas untuk pandu putri. Ah, todo ya. cetakan logo pandu putri. Baik. Oh, ya. Okey. Okay. Kemudian Dan pemimpin hmm. memakai semua lencananya hmm. pada penampang. Hmm. Penampang. Okey. Hmm. Dan susunan lencana itu adalah Baik. ikut susunan seperti ini. Ah, dia ada susunan lencana pakai di hadapan itu untuk pakaian a uh, Baju kurung dan juga kebaya yang saya pakai ni nampak macam ya, lebih kurang je, tapi betul. saya memakai skap buahnya biru. Ya, golongan pemimpin atau hmm. dewasa juga pakai pakaian seragam macam ini Baik. untuk aktiviti luar hmm. atau aktiviti luar atau uh, gerak kerja yang yang lassa dan juga hmm. masa perjalanan nak pergi satu-satu acara, oh. ya dan pakaian uh, Hijau berlogo Pandu Putri mm -hmm. yang selesai pakaian uh, princess cut juga ya, ada tetapi mm -hmm. uh, scarfnya sedikit berbeza lah mm -hmm. scarf panjang yang berlogo Pandu Putri dan dipakai dengan woge juga Baik. ya pada semua pemimpin mm -hmm. ahli Pandu Putri juga pakai lencana dunia mm -hmm. uh, menandakan uh, pun juga ya. ahli Persatuan Pandu Puteri sedunia. Ya. Dan saya ada tag nama. Ya. Lihatlah semuanya pakai dengan seluar panjang ya. potongan lurus uh -huh. berwarna hitam. hitam. Uh, sorry berwarna biru gelap, biru gelap. dan kasut kasut dan Koksiu yang bertumit, yang bertumit rendah. Bertumit ya. rendah. Kalau macam saya sekarang ni, kalau saya mau makan tudung, saya mau tudung berwarna hitam. Ah, ya. di masukkan di bahagian dalam ya, ya. betul. Ha, bukan ya. dipakai di luar. Macam ya. tadi nak pakai luar ke kat dalam? Tapi sebenarnya untuk lebih kekemasan ya. ya Pakailah betul. di bahagian dalam. Ain. Tengok betul-betul, ini dia pakaian-pakaian seragam. Setakat ini kita dah lihat semua peringkat keahlian dan juga kita dah lihat pakaian seragam bagi setiap peringkat keahlian. Kita sebenarnya dah tiba di penghujung rancangan kita. Ya nah okay. banyak kita dah belajar dan ketahui berkenaan dengan Persatuan Pandu Puteri Malaysia sedikit kesimpulan ataupun rumusan ataupun ringkasan terhadap apa yang telah kita kongsikan bersama-sama hari ini mengenai pakaian seragam ya untuk tidak keliru hmm. pakaiannya dengan betul jadi right. uh, semua boleh rujuk pada hmm buku atau folder pakaian seragam Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Okay, di mana setiap bahagian, setiap kategori diterang dengan jelas dalam buku ini. Jadi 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 saya harap semua ahli-ahli akan pakai pakaian seragam dengan betul dengan rujukan pada buku ini. Baik, ini dia buku ataupun folder pakaian seragam Persatuan Pandu Puteri Malaysia yang akan membantu ahli-ahli untuk mengetahui dengan lebih orang kata apa lanjut lagi berkenaan uh, pakai seragam setiap peringkat keahlian daripada kelip-kelip hinggalah ke bahagian pemimpin baiklah saya ucapkan terima kasih kepada tetamu-tetamu kita hari ini iaitu puan Fong Poh Lin dan juga Cik Fong Wun Yoke dari Persatuan Pandu Puteri Malaysia semoga kita bertemu lagi saya ini sakit. terima kasih jumpa lagi ramai bye. bye semua TV, KPM.